tu kita kadang-kadang bila kita ni rasa kagum dengan ayah kita dah, kita akan beri anak kita nama ayah kita. Kemudian anak kita pula kagum dengan kita, diberi pula nama anak dia dengan nama kita. Tu yang anak nama Muhammad, ayah nama Muhammad, atuk nama Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzu billahi as-sami'il alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akmala lana ad-din wa atamma 'alaina an-ni'mah wa ja'ala ummatana khaira ummah wa ba'atha fina rasulan minna yaslu 'alaina ayatihi wa yuzakkina wa yu'allimunal kitaba wal hikmah. Salawatullah wassalamuhu ala sairil anbiya'i wal mursalin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wal mujahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumin yaqumun nasu li rabbil alamin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Allahumma aslih qulubana wa azil 'uyubana wa tawallana bil husna wa zayyinna bit taqwa wajma' lana khairal akhirati wal ula warzuqna ta'ataka ma amqaitana. Wahai Allah, perelokkan hati kami, cabutkan keaiban dari diri kami, dorongkan kami pada jalan-jalan kebaikan, hiaskan hati kami dengan ketakwaan, himpunkan bagi kami kebaikan akhirat dan dunia, rezekikan kepada kami ketaatan kepadamu selagi mana kami hidup menumpang di atas muka bumi. Amin ya rabbal alamin. Yang saya hormati lagi saya kasihi tuan-tuan haji puan-puan hajat, tuan-tuan puan-puan, muslimin muslimat, hadirin hadirat, sahabat dan sahabiah, para ustaz, alim ulama, seluruh para penonton yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, dan kepada yang bukan Islam, salam sejahtera ke atas sekalian. Dan mudahan Allah cucu rahmat ke atas sekalian untuk merasakan nikmat iman dan Islam yang Allah berikan kepada hamba-hamba yang dikasihi. Sahabat yang saya kasihi sekalian, alhamdulillah hari ini kita bersiaran di luar daripada rumah, dan saya bersama dengan Tuan Haji Wan Khairul dan juga saudara Ibrahim, kami berada di Banting, Banting. Jadi kebetulan kami pagi tadi kami dalam urusan tagging ataupun menempah lembu-lembu korban di Kancung Tengah, Banting, Selangor. Jadi kami berada di luar daripada lokasi. Namun demikian, perkongsian siri muhasabah jiwa tetap kita teruskan. Ia menjadi program rutin, program tetap dalam page Pertubuhan Pendokong dan Pencinta Ulama So-Called Geng Ustaz. Dan sebagaimana yang telah saya sebutkan, bila saya fikirkan balik untuk meneruskan siri muhasabah jiwa ini, saya mengambil sebuah kitab, sebuah kitab yang cukup baik, yang namanya, yang ni dia, boleh tengok kitab dia terbalik, kalau dalam tu dia jadi macam tu. Nama kitab dia, kitab yang diberi nama Tazkiyatun Nafs. Tazkiyatun Nafs. Nanti saya akan snap, saya akan tembak dalam page Geng Ustaz. Sahabat-sahabat yang berkemampuan yang ada sedikit kelapangan boleh beli dekat kedai kitab. Kitab yang diterbitkan oleh pustaka apa ni, Al-Hidayah House, Al-Hidayah House of Publisher, Sendian Berhad. Kitab yang bernama Tazkiyatun Nafs. Tazkiyatun Nafs yang ditulis oleh seorang mujahid, seorang murabbi, seorang alim,
seorang syekh besar, iaitu tak lain tak bukan Syekh Sa'id Hawa rahimahullah, seorang tokoh yang meninggal pada tahun 1989. Jadi pada pagi ni kita nak berkenal-kenalan dengan kitab namanya Tazkiyatun Nafs. Tazkiyatun Nafs, kitab yang ditulis oleh Syekh Sa'id Daib Hawa, seorang tokoh ulama yang lahir pada 27 hari bulan 9 27 hari bulan 9 tahun 1935 dan meninggal pada 1989 bersamaan dengan 9 Mac. Lahirnya di Amman, lahirnya di Hama, Syria, dan meninggalnya di Amman, Jordan. Dan kitab ini merupakan kajian lengkap penyucian jiwa. Kita akan fokus kita kepada, kalau kita lihat kepada disiplin ilmu, dia lebih kepada tasawuf. Nanti saya akan kupas apakah itu tasawuf, kenapa tasawuf itu datang dari mana. Dalam pandangan Al-Quran ada tak perkataan tasawuf disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Tazkiyatun Nafs ini, kalau kita rujuk kepada kitab besar, kalau kita lihat selalunya kalau kitab tasawuf yang besar, kitab induk, kita akan merujuk kepada Imam Al-Ghazali rahimahullah. Tak lain tak bukan kitab yang namanya kitab Ihya Ulumuddin. Adapun bila kita tengok kitab Tazkiyatun Nafs yang ditulis oleh Syekh Sa'id Hawa ini, agak tebal kitabnya. Ia merupakan kajian lengkap tentang penyucian jiwa, yang mana merupakan satu ringkasan ataupun intisari daripada kitab Ihya Ulumuddin Imam Al-Ghazali rahimahullah. Dan sebab itu, bila mana kita membincangkan perkataan tazkiyah, kita dah faham dah bahawa kitab ini akan membincangkan tentang tasawuf, tentang penyucian jiwa, tentang tasawuf, yang mana ia merupakan asas daripada Al-Quran. InsyaAllah kita akan bincangkan macam mana keadaan dan bagaimana ayat-ayat Al-Quran menyokong perkataan tersebut, dan ia merupakan sebahagian daripada ajaran agama Allah Subhanahu wa ta'ala. Lalu kalau kita ambil kitab Tazkiyatun Nafs yang ditulis oleh Syekh Sa'id Hawa ini, Syekh Sa'id Hawa ini mengambil kitab induk yang menjadi rujukan kepada umat Islam dalam membincangkan tasawuf. Sebab itu kalau kita tengok, ia merupakan hasil daripada hasil kerja Imam Al-Ghazali, tak lain tak bukan iaitu Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Gelaran dia, laqab dia, kunyah dia ialah Abu Hamid. Gelaran dia Al-Ghazali. Nama dia Muhammad, ayah dia Muhammad, atuk dia juga Muhammad bin Muhammad. Sebab tu kita kadang-kadang bila kita ni rasa kagum dengan ayah kita dah, kita akan beri anak kita nama ayah kita. Kemudian anak kita pula kagum dengan kita, diberi pula nama anak dia dengan nama kita. Tu yang anak nama Muhammad, ayah nama Muhammad, atuk nama Muhammad. Dan perbetulan pula Muhammad itu maksud dia nama yang mulia yang dimiliki oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka dia lahir pada tahun 450 Hijrah. Dan dia meninggal, Imam Al-Ghazali, pada tahun 505 Hijrah. Bersamaan dengan kelahiran dia 1058 Masihi, dan meninggal, senang nak ingat meninggal dia pada Masihi sebab nombor dia semua sama, 1111 Februari 1111. Jadi kita ni dengan
orang-orang penting macam Nabi Muhammad, macam sahabat Nabi, macam ulama, kita kena rasa kasih, kena rasa sayang. Kalau boleh hafal nama-namanya, hafal keturunannya, hafal tarikh lahirnya, hafal kelebihan-kelebihannya, kerana orang-orang yang sangat penting. Sebab tu kalau kita kasih pada Nabi Muhammad, kita hafal lah nama dia, keturunan dia, Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abdul Muttalib, Abdul Muttalib bin Hashim, Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Luhai bin Fihir bin Ghalib, sampai pada Adnan, bawa naik kepada Adnan, berjumpa dengan Nabi Allah Ismail, berjumpa Nabi Allah Ibrahim, jumpa Nabi Allah Nuh, akhirnya jumpa Nabi Allah Adam alaihissalam. Dan sebab tu kita kalau kasih pada sesuatu, kita akan cakna, kita akan ihtimam, kita akan ambil berat dengan apa yang kita kasih. Sebab tu kalau kita kasih pada ulama, jadi kita kena faham, kena ambil tahu nama ulama tu. Kalau boleh lakab dia, gelaran dia, kunia dia, tarikh lahir dia. Kenapa saya kata begitu? Kalau kita bincang nama ulama, kita bincang tentang tarikh lahir ulama, kita rasa benda yang berat. Tetapi bila sebut artis, orang Islam ni, orang Melayu Islam ni, dia hafal artis tu, tarikh lahir dia, umur dia, bertambah berapa, hari apa, suka makan apa, suka pakai baju warna apa, suka makan makanan yang dia gemarinya. Oh, dia ingat A sampai Z. Tapi bila orang-orang yang kita sebut penting dalam pandangan Islam, maka kita kena lebih daripada itu. Sebab itu bila mana kita membincangkan kitab ini sebagai mukadimah pada hari ini, insya-Allah saya akan kupas perkataan Tazkiyatun Nafs menurut perspektif Al-Quran dan juga pandangan hadis Nabi SAW dan para alim ulama, insya-Allah. Jadi bila mana kita membincangkan kitab ini yang sebagai kitab akan kita pegang sebagai kitab siri muhasabah jiwa kita, sehingga ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada kita dapat habis kitab ni ataupun ada kita dapat teruskan, ataupun kita berjaya habiskan, ataupun ustaz yang mengajar ni pun mati, itu terpulang pada kepada takdir Allah. Tetapi insya-Allah kita persetuju bersama, kita bersetuju kita akan ambil kitab ni. Nama kitab Tazkiyatun Nafs, ditulis oleh Syekh Said Hawa, yang meninggal pada tahun 1989 di Amman, Jordan. Dia lahir pada 1935 di Hama, Syria. Dia ulama, tokoh yang hebat. Umurnya ketika meninggal 54 tahun. Begitu juga kalau kita ambil kitab ini, merupakan kitab sebagai intisari. Kita akan tengok apa pandangan Syekh Said Hawa. Mengapa Allah Allah. Tak apa tau. Sorry. Okey. Okey. Macam ni sahabat-sahabat bila duduk dalam kereta kan. Okey. Okey. Boleh Okey, thank you. Boleh dah? Okey. Meninggalnya Syekh Said Hawa pada tahun 1989. Dia lahir 1935. Bermakna umur dia ketika meninggal 54 tahun. Lahirnya Imam Al-Ghazali 450 Hijrah, meninggalnya pada tahun 505 Hijrah. Bersamaan dengan 1058 Masihi dan meninggalnya 1111 Masihi. Kalau kita tolak, umurnya 55 tahun. Maknanya Imam Al-Ghazali yang menulis banyak kitab. Banyak kitab. Dalam tauhid dia tulis, dalam fiqh dia tulis, dalam tasawuf dia tulis, dalam falsafah dia tulis, dalam mantik dia tulis. Imam Al-Ghazali umurnya hanya 55 tahun. Allah berikan untuk hidup di atas muka bumi. Sebab itu umur yang pendek, tapi tanda dia berkat, amalan dia banyak, kitab dia banyak, ilmu dia banyak. Walaupun dia dah meninggal, kita dapat menggunakan kitab-kitab ilmu yang ditinggalkan. Kalau kita tengok umur dia 55 tahun, macam tak seimbang dengan hasil
kerja tangan ataupun hasil daripada tulisan-tulisan ilmu-ilmu yang ditinggalkan oleh Imam Al-Ghazali. Seolah-olah dia pernah hidup 200-300 tahun. Sebab tu ulama-ulama ni kadang-kadang kita tengok umur dia pendek, tetapi ilmu dia luar biasa, kitab dia luar biasa. Seolah-olah dia ni bukan manusia. Maknanya dia ni seolah-olah dia ni tak tidur ke, tak makan ke. Dia ada masa makan, masa tidur, dia hafal Quran, dan malam dia beribadah, dia bertahajud. Tetapi keberkatan umur walaupun pendek, hasil dia banyak. Begitu juga dengan Syekh Said Hawa. Walaupun umur dia 54 tahun dia hidup, tapi kalau kita tengok kitab-kitab dia, dia menulis dalam tafsir Al-Asas fi Tafsir. Dia tulis kitab banyak, Al-Asas fi Sunnah, Tarbiyatul Ruhiyah, Jundullah Sakafatan wa Akhlaqan. Banyak kitab-kitab yang ditulis oleh Syekh Said Hawa. Dalam arti kata lain, bahawa dia bukan sebarangan orang hebat, guru besar, orang alim yang kita mengambil manfaat daripada hasil daripada tinggalan ilmu dia untuk kita beramal dengannya. Kita pergi kepada muqaddimah. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang. Para rasul, semoga rahmat dan salam dicurahkan kepada mereka, diutus untuk mempertingkatkan manusia akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Yang pertamanya, Allah kirimkan Rasulullah ini sebagai rahmat, rahmatanil alamin. Disebut bahawa rahmat kepada bukan saja kepada manusia, bahkan ila thaqalain, masuk thaqalain kepada jin dan juga manusia. Maknanya hatta kepada jin pun juga mendapat rahmat daripada kerasulan utusan Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu bila mana Rasulullah SAW berdakwah, dakwah Nabi bukan saja pada manusia, bahkan pada jin. Dalam surah Jin Allah menyebut, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusydi fa amanna bihi wa la nusyrika bi rabbina ahada. Dalam surah Jin Allah menyebut, dan kami beritahu pada kamu wahai Muhammad kisah bagaimana jin yang mendengar, sekumpulan jin yang mendengar Al-Quran. Lalu jin berkata, inna sami'na qur'anan ajaba, kami mendengar Al-Quran yang ajib, yang luar biasa, yang ajaib. Fa amanna bihi, dan kami beriman dengan Al-Quran. Bukan saja beriman, jin itu menyebut walan nusyrika bi rabbina ahada, dan jin berikrar dan bahawa mereka tidak akan menyekutukan Allah dengan segala sesuatu. Dan saya dah bincang dulu dalam Ramadan, kalau kita beriman masuk syurga, tak beriman masuk neraka. Jin beriman masuk syurga, jin tak beriman juga masuk neraka. Sama, sebab Allah perintahkan dalam surah Az-Zariyat ayat 56, wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun, tidak aku ciptakan jin dan juga manusia, melainkan untuk mengabdikan diri kepada aku. Maksudnya Allah perintahkan kepada jin, Allah perintahkan pada manusia dengan perintah yang sama, supaya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu itulah rahmat diutuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Luasnya rahmatan itu bahkan kepada yang bukan manusia, iaitu jin, diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala agar beriman kepada utusan yang Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Diutuskan untuk memperingatkan manusia akan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat asas yang akan kita bincang dalam surah Al-Baqarah dan juga surah Al-Jumu'ah nanti insya-Allah. Maknanya diutuskan untuk memperingatkan manusia akan ayat-ayat Allah. Maknanya Nabi diutuskan ini, dia nak beritahu pada kita tentang pesanan daripada Allah tentang konsep hidup. Konsep hidup bertuhan. Maknanya hidup ni ada matlamat. Kita dah bincang dah, kan? Panjang lumat dah. Maknanya hidup ni ada matlamat. Bukan hidup bangun tidur, gosok gigi, makan, lepas tu pergi sekolah, kerja, tua, mati, masuk syurga. Yang tu masuk Tesco boleh. Tapi nak sebutnya hidup ada matlamat. Hidup yang ada matlamat itu hidup bertuhan. Dengan konsep hidup bertuhan itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mengajarkan kepada kita
Bila kita buka mata waktu pagi, kita tengok matahari, kita tengok alam, kita kena kenal siapa yang menciptakan alam. Itulah ilmu tauhid. Mengajar kita balik, bila tengok alam itu, kita nampak akan kebesaran Tuhan yang menciptakan alam, yang diletakkan dalam satu pancangan ilmu yang dipanggil disiplin ilmu, yang namanya tauhid ataupun aqidah sebagai asas kepada agama Allah. Yang kedua, mengajar hidayah Allah, mengajar kita petunjuk, iaitu mengajar kepada kita hidup, bagaimana hidup yang ada petunjuk, kan? Maknanya hidup yang tahu yang ni betul, benda salah, yang boleh, yang ni tak boleh, yang ni gelap, yang ni terang, yang ni cahaya, ni kegelapan. Yang menentukan benda tu nilai buruk atau baik ialah Allah. Lalu dengan sistem inilah Nabi itu juga diantar oleh Allah, dikirim oleh Allah, nak beritahu pada kita, hei manusia, petunjuk Allah itulah yang kamu kena pegang, iaitu Al-Quran. Sebab bila manusia dah tahu hidup kat dunia itu ada matlamat, yang kedua, macam mana nak hidup dengan matlamat tersebut, maka Allah kirimkan wahyu. Dengan sebab wahyu lah kita faham. Ini disebutkan setiap hari kita akan dengar baca dalam surah As-Sajdah, dibacakan pada solat subuh hari Jumaat. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru, ila akhir ayat. Dijadikan bagi tiap-tiap pemimpin itu, a'immah itu, apa dia? A'immatan yahduna bi amrina, menunjuk kepada jalan Allah. Itulah hidayah, itulah petunjuk, itulah cara yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, untuk menyucikan jiwa. Yang ketiga, bertepatan dengan konsep kitab yang kita nak bincang, yang dipanggil Tazkiyatun Nafs, penyucian jiwa. Sebab tu dalam Quran kita tidak boleh lari daripada tiga: pergi depan, pergi belakang, pergi tengah. Ayat dia mesti sama. Tiga perkara tak boleh lari. Pertama, tauhid, akidah. Yang kedua, syariat. Syariat ini yang kita panggil fiqh tu. Fiqh solat, fiqh puasa, fiqh haji, fiqh umrah, fiqh ekonomi, fiqh jual beli, fiqh negara, fiqh kahwin. Ini dipanggil syariat. Yang dikatakan syariat inilah yang kita panggil apa dia? Yang Allah suruh, yang Allah larang. Sama ada yang disuruh itu wajib ataupun sunat, yang dilarang itu haram ataupun makruh. Ini yang dipanggil syariat. Syariat ini yang kita panggil do's and don'ts. Buat dan jangan buat, suruh dan tegah. Itulah syariat.